Assalamualaikum. Okay, saya sebagai pengguna penapis udara Kowil Lombok ni, just nak bagi feedback sikit lah, kan? So, sejak saya guna penapis udara ni, alhamdulillah sangat-sangat. Bangun pagi memang rasa segar. Penapis udara ni memang saya on 24 jam and letak dalam bilik. So kalau rasa macam tak best dekat ruang tamu, baru saya letak kat ruang tamu. Okay, so memang saya letak dalam bilik je. So bangun pagi memang rasa best. And lagi satu, bila saya buka je tingkap ni, habuk-habuk tu akan berterbangan dekat situ tau. Dekat area-area sini akan berterbangan. Tapi bila guna penapis udara ni, alhamdulillah, saya tak nampak dah habuk-habuk yang halus-halus tu berterbang-terbang dekat cahaya-cahaya matahari tu, kan. So saya dah tak nampak dah. Okay, so memang alhamdulillah sangat-sangat bila saya guna benda ni, suami saya pun dah tak bersin dah pagi-pagi. Kalau tak pagi-pagi memang tak boleh nak tidur. Dia akan bersin sekuat-kuat hati dianya. Memang tak boleh nak tidur kalau subuh-subuh tu, kan, dia bangun. Memang tak boleh nak tidur dah. Sebab dia bersin sekuat-kuat hati. Tapi bila dah pakai benda ni, alhamdulillah dah tak bersin dah pagi-pagi. Ni saya saya pakai 24 jam. Boleh tengok habuk kat sini. Baru 2 bulan lepas, tak sampai 2 bulan pun lagi dia servis. Habuk kat sini boleh tengok betapa banyaknya habuk dalam bilik saya ni. Tapi saya cakap memang alhamdulillah. So siapa-siapa yang nak pakai memang bagus sangat-sangat. Orang yang ada asma ni wajib pakai benda ni. Orang yang ada kucing pun wajib pakai benda ni. Okay?